Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukrun lillah. Kita bertemu lagi pada pagi ini untuk meneruskan kuliah tadabbur berasaskan tema hidup mengabdi, hidup berbakti. Dan buku inilah tuan-tuan yang menjadi rujukan kita. Tuan-tuan perempuan yang memiliki buku ini, bolehlah buka di halaman 156. Dalam kuliah semalam saya menyentuh bahawa 3 ciri orang-orang yang beriman berdasar pada surah Al-Anfal ayat 2, iaitulah orang-orang yang ketika mana disebutkan nama Allah gemetar hatinya. Kemudian ketika mana dibacakan ayat-ayat Allah, mereka mendengarnya, maka bertambah iman mereka. Dan mereka juga bertawakal kepada wa ala rabbihim yatawakkalun. Makna mereka bertawakal kepada Rabb mereka. Mari kita melihat ketika mana kita dah mendengar ayat-ayat Allah, ya, ketika kita dengar ayat yang dibacakan, iman kita bertambah. Saya dah sebutkan bertambahnya iman kita lihat kepada amal. Jadi salah satunya kita mengharapkan dia diikuti oleh amal. Sebab itulah orang yang beriman itu seperti mana dibaca disambung daripada surah Al-Anfal. Semalam kita baca ayat 2, hari ini kita baca ayat 3. Jadi yang disebut orang beriman itu 3 tadi cirinya. Siapa mereka itu? Allah sambung dengan ayat 3. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mereka itu ialah orang-orang yang mendirikan salat dan berinfak dengan apa yang Allah rezekikan kepada mereka. Ayat ini bunyi sama lebih kurang macam ayat dari surah Al-Baqarah. Jadi nak menjelas, Allah nak jelaskan orang beriman itu dalam surah Al-Anfal ni disebut bahawa beriman tu sifat dia begini-begini. Maka Allah cerita lagi, mereka itu siapa? Orang yang mendirikan salah dan melaksanakan berinfak. Allah bagi rezeki yang lebih pada mereka, mereka berinfak sebahagiannya untuk jalan Allah. Itu maksudnya. Jadi salat dan infak adalah dua bentuk pengabdian diri ataupun ibadah yang amat sering diulang-ulang di dalam Al-Quran. Jadi kita akan perasan tuan-tuan dan puan-puan, banyak kali Allah menyebut tentang salat, tentang infak. Kadang-kadang Allah ganding salat dan zakat. Jadi dia tak lari itu. Seolah-olah solat dan zakat itu menjadi ibadah yang penting kepada kita. Dan itulah penzahiran keimanan. Sebab itu ayat ini dikaitkan. Allah menyebut orang beriman. Orang beriman itu siapa? Orang yang ketika mendengar nama Allah disebutkan, gemetar hatinya. Ketika dibacakan ayat-ayat Allah, maka bertambah iman mereka. Itu orang beriman. Kemudian dalam ayat ini Allah nak cerita orang beriman itu dia beramal. Ini yang dikata gandingan iman amal soleh ni jelas dalam dua ayat ni. Mana setelah beriman dibuktikan dengan amal soleh. Dan amal soleh itu yang terpenting ialah ibadah, solah dan infak. Jadi kita orang beriman nak dikaitkan dengan isu hari ni, kita bab solat ni tak ada isu. Sebab orang merasakan solat itu adalah ibadah ubudiyah untuk mendekatkan diri kita kepada Allah. Tak ada timbul. Tetapi yang ibadah yang kedua ini, wa mimma razaqnahum yunfiqun, yang ini agak-agak kita lah. Orang kurang bagi perhatian. Sedangkan ia disebut digandingkan dengan solat. Sebab itu di dalam buku yang kita kuliahkan ini, disebut itu hidup mengabdi, hidup berbakti. Tuan-tuan perempuan sebenarnya di dalam infak inilah tersembunyinya makna dari kalimah berbakti. Ingat tuan-tuan perempuan, kita dengan Allah solat.
Solat itu untuk mengingat Allah. Kita laku solat kita dengan Allah hubungannya. Jelas. Tetapi di dalam infak, di dalam sedekah, di dalam kerja-kerja amal, yang kita panggil sedekah jariah kita, ya, sumbangan-sumbangan yang kita berikan kepada masyarakat. Di sana tersembunyi apa maknanya kebaktian itu. Itu yang dalam tajuk buku ni, berbakti. Di dalam padahal infak itu sendiri ibadah. Maknanya perintah Allah. Allah suruh lakukan. Makna ia adalah bahagian daripada ibadah. Bila sebut zakat, baru nampak dia ibadah. Tetapi sedekah, semua yang lain sedekah, sumbangan, derma, atau kita panggil jariah, kemudian kita panggil wakaf, semua tu termasuk dalam kelompok infak di jalan Allah. Maha dahsyatnya ganjaran yang Allah nak bagi pahala ataupun ganjaran infak ini, tuan-tuan dan puan-puan. Itu kena rujuk kepada surah Baqarah ayat 261. Allah cerita bagaimana perumpamaan orang yang berinfak di jalan Allah itu Allah sebut sebagai seumpama kamathali habbah, seumpama satu biji benih. Kemudian kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil. Sebiji benih ini menumbuhkan 7 tangkai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Pada setiap 100 tangkai itu, setiap tangkai ada. Pada 7 tangkai tadi, setiap satu ada 100 biji lagi. Demikianlah Allah bagi perumpamaan. Ini dipanggil, kalau belajar balaghah dipanggil ayat tashbih. Menggambarkan melalui perbandingan. Allah gambarkan sedekah, infak itu seumpama satu biji benih. Tetapi dia bercambah. Sehingga kalau mengikut perumpamaan ini banding itu, satu biji benih menjadi akhirnya 700 biji benih. Bayangkanlah tuan-tuan dan puan. Begitu hebat pergandaan ganjaran kepada orang-orang yang berinfak di jalan Allah. Jauh melebihi lagi daripada ganjaran amalan yang lain. Masya Allah, tuan-tuan dan puan. Sebab itu Allah sering mengulang infak. Tapi berinfak ini, tuan-tuan dan puan, tidak mudah kita lakukan. Sebab itu kena faham benar-benar. Yakin sungguh-sungguh, beriman sungguh-sungguh pada perintah ni, barulah hati kita ni akan terbuka menjadi orang yang pemurah. Nak menjadi orang pemurah ni tidak mudah. Ada orang yang ibadah dia dengan Allah, Masya Allah, punya hebat. Tetapi bab sedekah ni, hati itu berkira-kira, hati itu berkata-kata untuk berinfak. Apalagilah berinfak ni banyak kategorinya. Berinfak memberi makan, digalakkan. Berinfak memberi ilmu, Masya Allah, lagilah hebatnya. Tetapi antara dua ini pun kita sering terkhilaf. Ketika kita selalu membuat promosi, infaklah ke dalam bidang ilmu. Ya? Belilah buku banyak-banyak untuk menyebarkan ilmu. Orang tak begitu pandang penting. Tapi bab memberi makan, ya orang nampak jelas. Ini kan beza dia. Jadi sebab tu tuan-tuan perempuan, bila kita dah belajar bab infak ini, kita kena faham sedar. Benar-benarnya menginfakkan ilmu ini jauh ganjarannya lebih besar. Contoh, kita memberi orang makan. Satu orang makan, kenyang, habis. Tetapi ketika kita membeli contoh sebuah buku, kita wakafkan ke surau, ke masjid. Berapa ramai orang membaca, tuan-tuan dan puan. Dah berpecah dah di situ. Itu yang diumpamakan tadi, satu tangkai bertumbuh menjadi 100. Bayangkan kalau beratus orang membaca buku yang sama, sebab buku ni tak hancur. Selagi orang membaca, selagi itu ilmu dapat pada dia. Kemudian ilmu itu diamalkan. Tak pula di kalangan yang membaca itu mengajar orang lain. Dia tumbuh lagi dahan lain. Itulah umpamanya sedekah itu, ya, tuan-tuan dan puan. Infak ilmu itu berkembang, tumbuh.
Jadi sebab itulah dalam berinfak ini kita kena pandai mengutamakan yang mana. Contoh, sedekah. Kita bersedekah. Tetapi satu lagi namanya sedekah jariah. Sedekah jariah ni jauh lebih besar sebab dia berkekalan. Selama mana orang memanfaatkan sumbangan infak kita tadi, selama itulah pahalanya mengalir terus menjadi apa yang kita sebut hari ini, passive income. Pendapatan sampingan yang tak memerlukan kita bekerja lagi. Di saat kita berada di alam barzakh, ganjaran infak kita mengalir terus kepada kita. Walaupun kita waktu tu dah tak beramal dah, kita dah mati. Itulah hebatnya yang dipanggil sedekahun jariyah. Yang mana Nabi SAW menyebut bahawa sedekahun jariyah itu pada 3 perkara. Iaitulah yang pertama, yang disebut amalan yang akan ketika matinya seseorang anak Adam terputuslah amalnya, kecuali 3 perkara Nabi sebut terjemahan maksud hadis tadi. Iaitu yang pertama sedekah jariyah. Yang kedua, al-almun yuntafa'un bih. Ilmu yang dimanfaatkan oleh orang. Yang ketiganya, waladun salihun yad'uhu lah. Anak soleh yang kita didik, yang kita asuh dari kecil sehingga dia menjadi orang yang soleh. Maka doa dia kepada kita. Yang itu sangat besar. Mengalir terus walaupun kita dah tak ada di dunia ini. Itulah 3 perkara itu. Salah satu yang masuk dalamnya ialah infak, sedekahun jariyah. Dan yang kedua disebut dalam tu ilmu. Sebab tu saya selalu mengajak tuan-tuan dan puan, mari berinfak kepada ilmu, kepada kegiatan ilmu. Berinfak, membeli buku-buku ni, dah baca sebarkan, sedekahkan. Terutama kepada orang yang dekat kepada kita, anak-anak kita, saudara kita, jiran tetangga kita. Sedekahkan buku. Tapi ia tak menjadi kebiasaan kepada kita, tuan-tuan dan puan. Ya? Sebenarnya kita lebih senang sedekah buah-buahan, sedekah makanan. Itu biasa. Tetapi sedekah buku ni jauh lebih besar kerana kita bersedekah ilmu. Dan bila kita berinfak dengan ilmu itu, kita dapat yang kedua tadi yang Allah sebut lagi tu. Al-almun yuntafa'un bih. Ilmu yang bermanfaat. Yang Nabi sebut tadi. Ilmu yang bermanfaat. Ini juga menjadikan passive income kepada kita ketika kita berada di alam barzakh. Tapi yang itu kurang orang buat. Kerana orang kurang sedar tentang kehebatan bersedekah ilmu. Sebab ilmu ini dia berkembang, tuan-tuan dan puan. Dia berkembang terus seumpama yang diceritakan di dalam surah Baqarah ayat 261. Jadi tuan-tuan dan puan, sekadar itu dulu kuliah kita pagi ini. InsyaAllah kita sambung lagi nanti. Saya akan buat sekadarnya beberapa catatan penting tentang kuliah kita pagi ini.
Tuan-tuan Bapa, sekadar itu dulu kuliah kita. InsyaAllah bertemu lagi di besok hari. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين